Setelah beliau bertanya, ala hal ballaghtu, bukankah aku sudah sampaikan? 3 kali, lalu dijawab oleh para as-sahabah, kamu sudah menyampaikan wahai Rasulullah. Lalu baginda Rasulullah bersabda, ya Allah, jadilah engkau saksi kalau aku sudah menyampaikan. Lalu baginda berpesan, sampaikanlah kepada orang yang tidak hadir. Liyuballigha syahidu minkum al-ghaib. Yang hadir di sini bersama dengan kami, Rasulullah, sampaikan kepada yang tidak hadir. Maka mereka para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum setelah mendengar pesanan itu daripada Rasulullah, mereka adalah memegang satu tanggung jawab amanah untuk menyampaikan juga. Penyampaian mereka itu adalah merupakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka kalau kita tengok as-sahabah setelah wafatnya Rasulullah, mereka adalah keluar daripada kota Madinah dan bertebaran di semerata dunia untuk menyampaikan amanah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingga kita mendapati seorang sahabat berada di China, berada di Rusia, dan berada di semerata dunia. Apakah yang menyebabkan mereka berada di tempat yang pada waktu itu tiada kemudahan untuk sampai kepada tempat itu? Amanatul balagh, amanah untuk menyampaikan, sehingga boleh dihitung jumlah bilangan as-sahabah yang dikuburkan di kota Madinah, sebab ramai yang keluar daripada kota Madinah untuk menjawab seruan Rasulullah. Aku sudah sampaikan, mereka menjawab ya. Nabi berpesan, sampaikan kepada yang tidak hadir. Sampaikan kepada yang tidak hadir itu bukan hanya di zaman Rasulullah. Yang tidak hadir zaman kita sekarang ini adalah zaman yang tidak hadir masa Nabi berkhutbah. Zaman yang akan datang itu adalah zaman yang tidak hadir kepada kita, yang kita sudah pernah mendengar penyampaian itu daripada Rasulullah melalui penyampaian Rasulullah yang dibawa oleh generasi demi generasi hingga kepada kita. Giliran kita menyampaikan kepada generasi yang akan datang. Generasi sebelum kita sudah menyampaikan hingga sampai kepada kita, giliran kita memikul tanggung jawab amanah penyampaian itu, menyampaikan kepada orang-orang sebelum kita. Bermula daripada penyampaian itu kepada diri kita sendiri, bermula penyampaian itu kepada ahli keluarga kita, bermula daripada orang-orang yang rapat, daripada sahabat handai kita, daripada orang-orang yang kita boleh menyampaikan kepada orang yang kita kenal ataupun yang kita tidak kenal. Sejauh mana kita mampu menyampaikan, sejauh itu kita sudah menunaikan satu tanggung jawab amanah menyampaikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga Allah menggolongkan kita orang menjadi penyambung lidah Rasulullah di dalam menyampaikan. Yang keempat daripada sifat Rasul itu adalah al-fatan, kecerdasan, kebijaksanaan, kepandaian di dalam menghadapi permasalahan atau menyikapi sesuatu yang terjadi di hadapan seorang yang dilantik dirinya oleh Allah menjadi Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam seorang yang fatin, orang yang cerdas, yang bijaksana, yang mampu mengatasi segala permasalahan yang berlaku di hadapan Rasulullah. Dalam kisah yang saya sebutkan berkenaan dengan peletakan Al-Hajarul Aswad, yang pada akhirnya semua kaum musyrikin itu bersetuju untuk Rasulullah yang meletakkan Al-Hajarul Aswad, Nabi mampu untuk mengambil itu hajar, batu, diangkat dengan kedua tangan yang mulia, diletakkan di tempat yang mana menjadi tempat Al-Hajarul Aswad. Nabi boleh buat berbuat seperti itu. Tapi bukan itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Nabi tahu sejarah kenapa mereka kaum musyrikin, ketua kabilah ini bertelaga satu dengan yang lain, karena merasa diri mereka berhak untuk meletakkan Al-Hajarul Aswad. Nabi tidak mengedepikan perasaan mereka untuk melihat mereka atau diri mereka berhak untuk meletakkan Al-Hajarul Aswad. Nabi justru menghargai kepada mereka, dan Nabi ingin menjaga persaudaraan ataupun ingin menjaga hubungan supaya tidak berlaku pertumpahan darah. Nabi ambil serbannya, Nabi bentangkan serban itu di hadapan mereka. Nabi ambil Al-Hajarul Aswad itu, diletakkan di atas serban atau kain yang dipakai oleh Nabi SAW. Lalu Nabi memanggil setiap kabilah itu untuk memegang setiap sudut daripada
bentangan serban atau kain Nabi SAW. Maka setiap kabilah itu diminta untuk memegang setiap sudutnya dan masing-masing mengangkat setiap sudut daripada serban Nabi itu, sehingga Al-Hajar Aswad itu pun terangkat menghampiri kepada lubang yang di situ diletakkan Al-Hajar Aswad. Barulah diambil oleh Rasulullah dan diletakkan di tempat Al-Hajar Al-Aswad. Kecerdasan Al-Fatana, kebijaksanaan Rasulullah untuk mendamaikan. Dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah tadi, setiap kabilah merasa dirinya mendapat bahagian daripada meletakkan Al-Hajarul Aswad, yang kalau Nabi letakkan sendiri pun tak jadi masalah, tetapi Nabi ingin menunjukkan bagaimana sikap menyelesaikan permasalahan yang terjadi di hadapan baginda Rasulullah, memerlukan kepada kebijaksanaan, sehingga mereka semua kembali dengan gembira disebabkan oleh kerana masing-masing mendapat bahagian daripada peletakan Al-Hajar Al-Aswad. Sifat Al-Fatana ada kepada setiap Rasul yang diutus oleh Allah, termasuk baginda Rasulullah. Di antara sifat Al-Fatana, kebijaksanaan atau kecerdasan, kepandaian Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah menjaga hati perasaan orang lain, walaupun itu adalah kanak-kanak, walaupun itu adalah benda mati, walaupun benda itu tak bernyawa, tetapi fatanah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dapat menempatkan sesuatu tepat kepada tempatnya. Masa beliau berhijrah ke Madinah, didapati dua atau kanak-kanak yang sedang mengungkapkan kegembiraannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mendendangkan beberapa qasidah dengan mengatakan, nahnu jawarin min bani najari ya habada Muhammadin bin jari. Kami ini adalah keluarga Bani Najjar, yakni keluarga Rasulullah daripada neneknya. Maka kami seronok berjiran dengan Rasulullah. Kata mereka kanak-kanak itu, mereka ditunggu oleh Nabi SAW, disaksikan untuk menjaga perasaan. Walaupun kanak-kanak itu ditunggu sampai selesai, barulah Nabi bertanya kepada mereka, kamu suka ke kepada aku? Kata Nabi SAW, Jabrul Khatir, menjaga perasaan orang lain walaupun kanak-kanak. Mereka menjawab, kami suka kepada engkau wahai Rasulullah. Maka Nabi pun mengatakan, wallahi demi Allah, hati aku pun sukakan kepada kamu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini Nabi adalah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yang kita dengannya menjadi umat yang terbaik, yang kita dengannya menjadi umat yang teragung, yang kita dengannya menjadi umat yang terpilih. Maka alangkah bertuahnya kita untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka kita itu adalah bila mana dikatakan bahwasanya Muhammad Nabi aku atau Muhammadku, dinisbahkan, dihayati, difahami bahwasanya kiasan Muhammadku itu adalah bukan hanya mengatakan Muhammad milik aku, tetapi merasa bangga, merasa kita terpuja dengan menjadi salah seorang individu yang dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata seorang mengatakan, penyair itu, saya ini adalah amat gembira dengan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga kegembiraan saya itu dapat saya ungkapkan seakan-akan saya akan memijak planet itu dengan kaki saya karena mengungkapkan kegembiraan kepada Rasulullah untuk menjadi Nabi kepada seorang tersebut. Maka kita pun juga hayati kedudukan kita yang dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh meneladani kepada sirahnya, penghayatan kepada akhlaknya, dan juga sehingga perbuatan kita itu bukan hanya sekedar perbuatan sahaja, tetapi dihayati dalam setiap perbuatan kita itu, ini adalah Nabi saya berbuat begini, Nabi saya berbuat begitu, sehingga setiap perbuatan yang kita lakukan itu ada kesinambungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wabillahi taufiqul hidayah wa ridha wal inayah. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang mendengar dan mengamalkan apa yang kita dengar. Wallahu taala a'lam. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya akramal khalqi malik qad aludu
باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير